Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. PH berikan isyarat jelas kepada KJ. Dari sumber dalaman, Khairi Jamaluddin memaklumkan kepada penulis antara parti yang menjadi pilihan beliau adalah PKR. KJ dikatakan mempunyai keyakinan yang tinggi PKR akan menerima permohonan beliau untuk menyertai parti tersebut. Keyakinan KJ berdasarkan hubungan baik beliau dengan timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli dan Nurul Izzah yang terkini lebih meyakinkan beliau apabila Anwar Ibrahim melantik Nurul Izzah sebagai penasihat khas ekonomi dan kewangan beliau. Walaupun sememangnya diketahui hubungan KJ dengan Anwar Ibrahim agak dingin, namun beliau mengharapkan Rafizi dan Nurul Izzah untuk mempengaruhi Anwar. Impian KJ berkubur dengan kenyataan tegas Anwar. Namun, apabila Anwar membuat kenyataan yang tegas, ia telah memberikan isyarat yang sangat jelas bahwa pintu PKR malah PH sudah tertutup untuk KJ. PH akan meneliti terlebih dahulu sebarang permintaan daripada pemimpin dan ahli UMNO yang dipucat untuk menyertai komponen gabungan itu. Bagaimanapun setakat ini, PH belum lagi menerima sebarang permintaan mengenainya. Sekiranya ada, ia perlu mendapat pandangan daripada pemimpin parti komponen masing-masing. Ini keputusan dalaman disiplin masing-masing, tetapi tidak timbul sebarang pelawaan untuk bersama. Kita akan teliti dan tentunya mendapat pandangan pimpinan lain.